Animals and their babies. Animals, young ones. Lion. Cub. Elephant. Calf. Dolphin. Calf. Penguin. Chick. Kangaroo. Joey. Giraffe. Calf. Turtle. Hatchling. Swan. Cygnet. Koala. Joey. Tiger. Cub. Fly. Maggot. Bear. Pup. Buffalo. Calf. Turkey. Poult. Toad. Tadpole. Monkey. Infant. Alligator. Hatchling. Ant. Antling. Peacock. Peacock. Goose. Gosling. Rhino. Calf. Crocodile. Hatchling. Chimpanzee. Infant. Polar bear. Cub. Horse. Foal. Cheetah. Cub. Owl. Owlet. Zebra. Foal. Gorilla. Infant. Bald eagle. Eaglet. Elephant seal. Pup. Hummingbird. Check. Chameleon. Hatchling. Duck. Duckling. Octopus. Larva. Shark. Pup. Ostrich. Check. Jellyfish. Palanula. Squirrel. Kit. Sloth. Infant. Rabbit. Bunny. Sheep. Lamb. Goat. Kid. Pigeon. Squab. Cow. Calf. Chicken. Chick. Seahorse. Fry. Platypus. Poggle. Flamingo. Chick. Oyster. Spat. Cat. Kitten. Butterfly. Larva. Panda. Cub. Dog. Puppy. Frog.